sama untuk memulakan majlis pada pagi ini dengan kita insyaAllah sama-sama membaca surah Al-Fatihah bersama-sama eh, insyaAllah Al-Fatihah A'udzubillah bin Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin Ar-Rahmanirrahim Al-Qiyawmiddin Iyaka <Sessizia> na'abudu wa iyaka nasta'im Ihdinas siratul mustaqim صراط الذين أنأمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اللهم فقهنا في الدين، وعلمنا التأويل واهدنا إلى صراطك المستقيم اللهم علمنا ما جهلنا اللهم علمنا ما ينفعنا اللهم انفعنا بما علمتنا، اللهم زدنا علما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة wakina azab annar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in walhamdulillahirabbil alamin alhamdulillah bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Salawat dan salam kita panjatkan kepada baginda nabi sallallahu alaihi wasallam yang telah memberi uh, kepada kita semua Allah taala telah berikan kepada kita kelapangan dan juga kekuatan kesihatan yang baik sehingga saat ini insyaallah untuk kita moga-moga dapat manfaatkan uh, waktu kita ini uh, anugerah uh, masa yang ada pada kita ini anugerah kesihatan yang Allah Taala beri pada kita ini supaya kita ini dapat untuk manfaatkan dengan mendapat ilmu daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang telah diajarkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada nabi kita Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam jadi banyak betapa banyaknya sungguh-sungguh banyak apa yang diajar oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam tetapi ramai umat baginda sendiri yang tidak menghiraukan yang tidak cuba untuk mempelajari. Jadi moga-moga kita tidak termasuk di dalam kelompok tersebut eh kelompok orang-orang yang tidak uh, berusaha untuk mencari uh, ilmu ataupun mencari apakah yang diberitahu oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada Nabi ini. Ha, jadi kita berusaha sedaya upaya insya-Allah moga-moga Allah, Allah Taala jauhkan kita daripada orang-orang yang tidak suka kepada ilmu, tidak suka kepada tahu apa yang Allah Taala telah beritahu kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Ha, jadi usaha kita ini sedikit ini apa yang kita buat ini dengan belajar ke sana kemari insya-Allah dalam apa-apa cara pun cara internet cara Google meeting cara online dan sebagainya adalah merupakan usaha yang boleh kita buat. Jadi kalau um, orang hanya menggunakan manusia sekarang ni hanya menggunakan uh, kurniaan Allah taala ni apa-apa yang ada ni hanya untuk uh, hiburan semata-mata ataupun hanya untuk bermain-main, bermain game dan sebagainya maka alangkah ruginya kita kata kepada manusia-manusia ini kita lihat manusia ini adalah rugi eh. kenapa tak memanfaatkan sedangkan boleh dimanfaatkan kita lebih mudah lagi eh berjumpa kalau kita ni aa, maknanya walaupun tak perlu drive aa, tak perlu turun tak perlu pakai baju cantik-cantik tak perlu aa, bersusah payah eh nah untuk nak pergi ke mana-mana mencari guru-guru sekarang kita boleh buat ni eh, insya-Allah Allah Ta'ala bukakan kepada kita, ingatkan kepada kita melalui suasana ini. Jadi insya Allah hari ini kita masuk hadis yang ke-20. Eh. Ha. <tuh> ha, itu sebagai satu mukaddimah sikit eh. Peringatan sebentar eh daripada kita. Jadi insya Allah oleh kerana line ini, kita tak pasti ni. Ha, line kita ni okey ke tak okey ke dan sebagainya. Jadi saya harapkanlah kepada semua sekali. Kalau ada masalah insya Allah tulis kan. Di, uh, boleh tulis di apa ni. Uh, saya tak pasti kan eh, sekarang ni uh, clear tak clear line ni eh? ha, jadi saya rasa uh, boleh tulis lah sekarang ni kalau kalau clear tulis eh. kalau tak clear pun tulis juga ha. sebab nah, tak tahu sah. So. Clear, clear eh ya, Alhamdulillah, alhamdulillah. Ha. jadi hari ni kita masuk hadis yang ke-20 eh, insyaAllah hadis yang ke-20 kita dah sampai <coughs> separuh lah ni ha. daripada hadis ni jadi hadis ni Uh, apakah yang akan uh, diceritakan uh, oleh Nabi kepada kita ni Jadi kita ingatkan balik setelah sampai hadis yang ke-20 ni Bahawa hadis 40 ni adalah merupakan hadis-hadis yang Nabi Iman Nawawi kumpulkan Dan dia beritahu lah Bahawa ini adalah core hadis eh. Ini adalah hadis utama Ini adalah hadis yang bukannya calang-calang hadis eh. Bukannya hadis biasa-biasa Hadis luar biasa ha, luar biasa bukan biasa-biasa ni jadi hadis ni ialah hadis yang merangkumi perkara-perkara yang besar dalam agama ha, bukannya perkara-perkara maknanya ialah yang berkaitan dengan perkara yang kecil satu part saja daripada kehidupan eh. tapi dia berkaitan dengan part yang besar dalam kehidupan maknanya part yang besar ni ialah perkara-perkara prinsip perkara-perkara dasar dalam agama eh. ha, jadi kita tengoklah hari ni insyaAllah eh Ha, bagaimana perkara yang dikatakan dasar ni, perkara yang dikatakan besar ni. Hadis hadis 20 ni ha diriwayatkan oleh <coughs> seorang sahabat bernama Abi Mas'udin Uqabata Ibni Amrin Al-Ansari Al-Badri radhiyallahu anhu. Okey jadi hadis ni ialah Abi Mas'ud bukan Ibnu Mas'ud. Ha dia lain sikit dah. Bila kita dengar ni Mas'ud Mas'ud ni ingat ni Mas'ud Ibnu Mas'ud, Ibnu Mas'ud tu orang lain ni. Ha dia ni orang lain ni. Ha sebab ramai sahabat nama kadang-kadang tu sama ni. Eh tapi juga di sini dia ni abi mas'ud abi mas'ud maknanya ayah kepada mas'ud jadi dia ni bukannya bukan yang kita kata apa ni anak dia bernama mas'ud ha tapi uh, uh, bukan bukan dia ni anak kepada mas'ud minta maaf kalau yang itu tu ibnu mas'ud tu ingat eh yang itu uh, Abdullah ibnu mas'ud ha yang tu yang ni ni, ni abi mas'ud ha ni abi mas'ud ayah kepada Mas'ud mana anak dia nama Mas'ud nama sebenar dia ialah ini Uqbah Ibnu Amrin ha, itu itu nama benar dia Uqbah Ibnu Amrin jadi kalau sebut Uqbah ni kenapa orang Arab macam tu kena, kita hari tu kita dah sebut kan But, kerana orang Arab ni, ni menjadi tawiat dia menyebutkan nama ayah nama anak nama mak nama macam-macam lah cara ni kan ha, itu adalah untuk nama popular kadang-kadang tu ha, orang panggil sebab tu sampai sekarang ni kalau kita tengok uh, di negeri Arab setengah-setengah tu kita akan tengok dia panggil Abu Mazin sebagai contohnya. Ha uh, tu dia Palestin tu ada nama Abu Mazin. Kadang-kadang Abu ni Abu ni dia biasa Abu Abu tu. Ha uh, dia sebenarnya bukan nama dia eh. Tapi nama anak dia. <coughs> Mazin tu anak dia. Jadi Abu Mas'ud, Mas'ud ni adalah anak dia. Ha, eh? uh, jadi ini an ya anak eh. Seterusnya Nama dia Uqbah bin Amru. Uqbah bin Amru ni satu nama yang tidak popular lah kan. Ha, di kalangan para sahabat eh. Kalau nama orang yang popular, sahabat ni kita dengar-dengar biasa nama dia Abu Bakar, Umar, Usman, Ali. Ha, ini adalah orang-orang yang popular. Tapi kalau Abu Bakar, kurang popular. Ha, apa Kalau um, Uqbah ni, kurang popular kan. Okey, dia Al-Ansari. Eh, dia ni orang Ansar. Ha, jadi, dengan nama kita dah faham dah bahawa dia ni orang daripada Madinah jadi orang daripada Madinah ni ada dua kan ada dua dua jenis ada dua apa ni dua kabilah yang besar sama ada daripada Aus ha, ataupun Khazraj ha, Khazraj jadi dua saja di Madinah tu orang Arab orang Arab yang di Madinah dua saja kemudian di bawah cuma di bawah dia tu di bawah Aus tu ataupun di bawah Khazraj tu dia akan ada kabilah-kabilah ha. jadi saya cuba tulis lah sini insyaAllah tak ada whiteboard kita tulis bismillah dulu ha. bismillah ar-Rahman ar-Rahim tak muat lah nampak tulisan eh, Ajah, eh? nampak eh ya? Oh, boleh dengar ke? InsyaAllah kan? Harapnya boleh dengar. Tak, sebab tak ada jawapan. Ya? Masalah, yeah? Apa? Suara masalah? masalah oh. Layar, uh, suara Ustaz, okay. tak, tidak, tidak. Oh. Oh. Oh, kurang nak... Masa, oh, nak pakai whiteboard sini je? Boleh lah. InsyaAllah. Jadi saya tulis pada skrin je eh. Okay. Gitu eh. Ha. Oh, jadi. Ha, tulis ah, Tulis macam ni. Ha. Ah, gitu. Boleh saya. Ha. Ah, tu Aus. Sebelah sini. Khazraj. Jadi ada dua lah eh. Orang di Madinah ni ada dua. Aus satu. Khazraj satu. <coughs> Sebab saya fikir tulis sini ni. Uh, nampak apa ni cepat sikit No. sana tu tak cantik sikit tulisan dia tak apa, tak apa aja. kita cuba mana-mana jadi sekarang ni kita ada dua kan ha, jadi dia ni ni Uqbah ni adalah orang ansar makna orang ansar ni dia tak sebut lah dia ni daripada Aus ataupun daripada Khazraj itu tak apa yang seterusnya ialah dia kata dia ni adalah Al ha, apa ni Al-Badri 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 tu ertinya ialah seorang yang uh, menghadiri peperangan badar Ha, maksud Maksudnya, maknanya dia ni salah seorang daripada sahabat yang join peperangan badar. Tak ramai sahabat yang join peperangan badar eh. Ha yang kita tahu ialah dia lebih kurang separuh-separuh eh. Separuh orang ansar, separuh orang muhajirin. Orang yang hadir peperangan badar kita ada 313 orang kan. 313. Jadi maknanya kalau separuh-separuh kalau, kalau separuh-separuhlah dia tak exactly lah separuh kan. Tapi <coughs> lebih kurangnya maknanya ialah dalam uh, 170 macam tu eh ha dalam 160 tu je saja orang aus jadi orang orang ansar ni ramai ha, ribu kan bilangan mereka tapi yang join peperangan badar ni hanya sedikit saja 100 lebih saja jadi dia ni uqbah ibnu amru ni salah seorang yang Allah Taala anugerahkan kepada dia uh, menghadiri peperangan badar kita sebut uh, apa ni Allah Taala anugerahkan gerakkan eh sebab orang yang hadir peperangan badar ni sebenarnya mereka ni dapat kelebihan sebenarnya. Kan. Ha kelebihan eh orang yang hadir walaupun kita kata eh kemungkinan kebetulan eh, tak rancang kan tak rancang perkara ni kan tapi Allah Taala beri kepada mereka ni kelebihan apa kelebihan dia? Ada seorang sahabat ni ni ha dia ni ni menghadiri peperangan badar. Kemudian lepas tu dia buat salah. Ha, nanti kita akan baca. Eh? Ha, nanti Hajar Am ni boleh check lah nanti tu. Ha, dia boleh beritahu. Ha, InsyaAllah kan. <laughs> Siapa. Jadi dia kata macam ni cerita dia. Iaitu. Uh, apa ni. Dia buat salah. Saya, saya cerita ringkas kan tak. Dia buat salah. Bila dia buat salah. Lalu Selina Umar ni kira nak pancung lah. Nak, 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 nak bunuh lah dia kan. Apa buat kesalahan besar lah kan. Kesalahan kecil takkan nak bunuh orang eh. Jadi maknanya dia buat salah. Jadi dia nak pancung. Jadi na uh, Nabi kata. Hatta dia kata tak pun dia ni adalah ahli badar ah, ahli badar ni Allah subhanahu wa ta'ala dah kata kepada dia kan tak eh ah, ni Nabi SAW berkata makna nak beritahu kan bahawa Allah Ta'ala kata buatlah apa-apa nak buat uh, ahli badar kan sebab apa telah diampunkan bagi kamu jadi maknanya orang badar ni dia hebat lah ah, kita jangan mimpilah eh, nah, nak hadir peperangan badar sebab apa badar dah tak ada eh oh. Okay Okey, jadi kita padam ni. <coughs> Seterusnya supaya tak serabut sangat eh. Seterusnya ialah kita tengok radhiyallahu uh, anhu dia ni ni pangkatlah kan. Uh, kita kata datuk ke apa semua kan eh. Uh, untuk sahabat saja. Qala. Sekarang kita masuk kepada hadis ni. Qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia berkata bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda inna mimma inna mimma inilah kita kata ini namanya matan hadis eh matan hadis. Ha yang ni ni semua ni adalah yang sebelum daripada ni atas ni ni sanad hadis eh. Sanad eh kita sebut begitu kan sanadun. Okey jadi kita tulis sini sanad. Yang ni kita panggil dia matan. Ha matan hadis. Matan tu maknanya ialah isi hadis tu, content hadis tu. Jadi kita ada <coughs> Kita tengok sekarang ni kita ada dua part ni apa dia matan hadis ni ha uh, apakah konten yang ada dalam hadis ni jadi kalau sesiapa yang hari tu hajah ada tanya kan kita nak kita nak hafal hadis masya-Allah kan uh, kalau boleh lah sedikit-sedikitlah kan supaya kita ni tak adalah dalam diri kita ni kosong eh kosong langsung hadis zero kita tak nak macam tu kan ha uh, jadi kalau boleh kita nak ni adalah dalam diri kita ni sedikit hadis ni eh? ha uh, jadi <coughs> ada dalam diri kita sedikit hari jadi uh, kita nak hafal yang mana ha gitu mungkin cahaya dia ni dia silau webbot ni okey jadi uh, apa ni saya cadangkanlah kita hafal hadis-hadis yang ada di dalam hadis 40 ni tapi tak perlulah hafal mat, uh, sanad dia ambil matan saja dah cukup lah uh, matan saja contohnya kita kata innamal a'malu bin ha, itu matang hadis contohnya kita ambil hadis bunial islamu ala khomsin dibina islam di atas lima perkara tu kita ambil yang yang pendek-pendek lah hadis nombor dua sangat panjang kan kalau kita nak hafal pening lah ha, tu pening boleh hafal bukan tak boleh orang hafal hadis yang lebih panjang pun boleh hafal kan Beratus berpuluh-puluh muka surat ada hadis yang mana berpelah belas muka surat ha, tapi <coughs> kita ambil yang pendek-pendek. InsyaAllah. Dah ambil matang saja. Jadi, dan kita dah ada sandaran. Iaitu kita kata, oh kita ambil daripada hadis 40. Dah cukup lah insyaAllah. Kan? Okay, jadi, seterusnya, apa kata Nabi SAW? Nabi kata, Inna mimma. Sesungguhnya, daripada apa, besarkan sikit kan eh? Takut kecil kan? Okay. Inna mimma. Daripada apa? Ha, min, ma. Ha, asal dia daripada dua perkataan min dan juga ma ni saya cuba tulis lagi agak-agak boleh nampak min ma macam tu ha? dua perkataan jadi min ma orang Arab jadi dia bila ish min ma sambung lah mudah ha, gitu. macam tu min ma gitu sebab dia kalau kita baca uh, Quran kan dia ada dengung-dengung sikit kan min ma mim ma ha, gitu kan nun mati jumpa dengan mim ha, jadi mim dia masuk jadi akhirnya dia tulis jadi macam ni asalnya macam ni min daripada ma tu apa jadi maksud hadis ni ialah daripada apa nabi kata daripada apa adrokan nasu manusia perolehi ha, min kalami daripada perkataan An-Nubuwatil Ula kenabian, kenab, kenabian terdahulu Maknanya kenabian terdahulu ni iaitu daripada mula-mula Al Al-Ula tu makna yang awal-awal dulu Maknanya semua Nabi-Nabi eh? nah, <coughs> semua Nabi-Nabi maknanya lah mengajar perkara ni iaitu apa? Iza ni point dia iaitu Iza Alam ha, kalau kalau Hajah tanya boleh tak nak ringkaskan lagi ha? dah dah ringkas hadis tu kita nak ringkas Apa yang poin-poin saja ambil daripada sini iza tastahi ha, nabi kata ini adalah perkara yang memang semua nabi-nabi terdahulu akan ungkapkan perkataan ini ha, akan ajar kepada pengikut-pengikut mereka hadis ini eh, perkataan ini apa dia Izalam tastahi fasna ma syita poin dia situ yang kita tak kurungan dia ha ni kurungan Iza tastahi fasna masyita. Jadi dalam hadis ini insya-Allah kan, dalam hadis ini kita ada tiga poin besar eh. Yang pertama sekali ialah ni nombor satu Kemudian nombor dua ni nombor dua Kemudian nombor tiga yang ni. Ha, kita akan cuba huraikanlah lah ketiga-tiga perkara ni berdasarkan kepada <coughs> yang kita bahagikan ni eh. Ha, hadis ini diriwayatkan oleh Bukhari tak ada apalah itu ok insyaAllah kita tengok seterusnya ha, kita turun ke bawah eh. Kan? ni apa ni terjemahan hadis ni insyaAllah kita dah selesai kan daripada Abu Mas'ud Uqbah bin Amru Al-Ansari Al-Badri radhiyallahu anhu dia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda antara ungkapan yang di, telah diketahui orang ramai daripada ucapan nabi-nabi terdahulu adalah kesimpulan dia ialah di antara maknanya ada banyak benda lagi. bukan ni saja. Banyak benda lagi yang yang diungkapkan oleh nabi-nabi terdahulu tapi di antaranya ialah ini. Apa? Jika engkau tidak malu, maka perbuatlah apa yang engkau suka. Riwayat Bukhari. Okey, kita tengok <coughs> kita tengok kepada apa ni? perbincangan hadis ni. Okey ada kita kata tak ada kan ada apa ni tiga perkara eh? Ha, yang pertama sekali ialah kalamin min nubu ula ungkapan kata-kata Nabi terdahulu kata-kata Nabi bukan Nabi Muhammad eh kata apa kenabian an-nubuwah ni makna kenabian al-ula sebelum daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apa yang diajar apa yang dikatakan apa yang diungkapkan Ha, oleh nabi-nabi terdahulu sebelum daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adakah boleh kita anggapnya sebagai hadis ataupun tidak jawapannya tidak eh ha, semua benda yang daripada sebelum um, sebelum Nabi Muhammad tak kira lah kita kata Nabi Isa, Nabi Musa, Nabi Daud, Nabi Sulaiman, Nabi Shu'aib, Nabi apalah Nabi Nuh, Nabi Adam alaihi semua tu bukannya hadis eh. Ha ingat eh, ha, bukan hadis. Ha, jadi jangan kita katalah ini hadis Nabi Musa, ini hadis Nabi Daud, ini hadis tak ada. Ha perkara itu tak ada. Istilah nabi terdahulu daripada Nabi Muhammad ni tak ada. Ha kan. Tetapi ha, jika sekiranya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam memberitahu ha, bahawa nabi ni macam ni macam ni macam ni Nabi ni telah berkata begini-begini pada ketika itu barulah kita boleh terima sebagai hadis ha, maknanya kalaulah Nabi Muhammad sahaja bercakap dan Nabi dulu bercakap tak tahu datang daripada mana kemungkinan ada orang riwayat kemungkinan ada dalam uh, Bible kemungkinan ada di dalam uh, apa ni Taurat kemungkinan ada dalam kitab mana-mana dalam buku mana-mana semua tu tak kira lah kan dari daripada buku orang Islam ke buku orang Kristian ke buku orang Yahudi ke kalau disebutkan Nabi Musa berkata begitu dia tidak jadi hadis eh? ha. yang boleh jadi hadis hanyalah apabila Nabi kita sallallahu alaihi wasallam meriwayatkan memberitahu dalam hadis baginda ha, gitu kan seperti contohnya hadis ni ha, jadi contoh hadis ni cuma hadis ini Nabi sallallahu alaihi wasallam tak sebut bahawa apa nabi mana yang berkata ni Nabi Musa ke Nabi Isa ke Nabi Zakaria ke Nabi ni ke tak tak sebut ha, jadi bila Nabi kita tak sebut Nabi Muhammad SAW tak sebut ini Nabi mana yang bercakap ni, ni maka kita tak bolehlah katakan Nabi ni Nabi ni Nabi ni ha, ok eh? bila kita jumpa di dalam buku mana-mana kita baca buku banyak kan ha, buku Melayu buku macam mana buku Inggeris dan sebagainya kadang-kadang disebutkan Nabi Isa pernah berkata macam ni ha, jadi itu kita tak panggil hadis eh? Itu nombor satu eh. Kita hanya panggil hadis iaitu apabila disebutkan oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Perkara kedua. Ha, perkara kedua. <coughs> adakah apa-apa yang diungkapkan? Dia tak jadi hadis eh. Ap, adakah soalan yang kedua? Poin yang kedua. Adakah apa-apa yang diungkapkan, yang disebutkan, yang diperkatakan oleh nabi-nabi sebelum daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? boleh dijadikan sebagai hujah hujah maknanya kita boleh kata ke ni nabi Musa berkata ni nabi Isa berkata boleh tak jadi hujah jawapan dia tidak boleh eh tidak boleh ni eh? kenapa tidak boleh kerana uh, <coughs> Ianya bukan hadis eh? yang kita boleh terima sebagai hujah sebagai sources dalam islamic law ni hanyalah hadis nabi quran hadis Okey. <coughs> jadi, tapi kalau lah kata. Ha, ni. Persoalan lagi timbul. Saya banyak menimbulkan soalan. Ha, jadi, disclaimer siap-siap kan. Kalau ada orang tanya, anak ni dah jawab depan dia. Iaitu apa lagi? Ada orang tanya pula. Cerita dalam Quran. Tapi menyebutkan tentang Nabi Musa. Cerita dalam hadis. Menyebutkan tentang Nabi Nuh. Dan sebagainya lah kan cerita Nabi ni diceritakan oleh Allah Subhanahu Taala dalam Quran dalam hadis dalam, oleh Nabi SAW dalam hadis jadi boleh kita terima tak? Ah ha, dalam Quran tu dalam hadis tu Okey. jadi jawapan dia ulama' kata ialah even ha, perkara tu disebutkan dalam Quran dan juga dalam hadis bila Allah Subhanahu Wa Taala hanya menceritakan hanya menceritakan saja, bukan memberitahu supaya kita ikut eh ada dalam Quran, ada dalam hadis. Cuma diceritakan saja oleh Nabi, diceritakan oleh Allah dalam Quran, tetapi Allah tidak Allah tidak menyuruh kita. Ha, not as us, us ha, to follow ini itu dan sebagainya. Maka ertinya itu apa? Ertinya ialah ia juga adalah bukannya wajib kita ikut. Ha, kalau Allah Taala hanya cerita saja. Boleh kita follow tak boleh? Boleh kita ambil tak? Ha, ini di sini ada sedikit perbezaan pendapat ulama. Hmm. sedikit minoriti ulama mengatakan kita boleh ambil panduan daripada Quran daripada hadis jika sekiranya menceritakan kisah umat-umat terdahulu tapi apa ni kalau dia tidak majoriti ulama minta maaf majoriti ulama kata tak boleh tak boleh jadi hujah hanya cerita saja untuk panduan kita ha, itu fahamlah maksudnya kan ha, jadi daripada sinilah insya-Allah kan sebab banyak kita dapati kan tak? sepertinya contohnya kahwin adik beradik Zaman dulu boleh kan. Zaman Nabi Adam AS, bukan kahwin adik-beradik. Ha, kita katalah itu alasan sebab tak ada manusia lain dan sebagainya. Tapi nak ceritanya ialah hukum tu terpakai untuk Nabi Adam saja. Zaman kita telah di tak pakai, tak boleh pakai. Kita mesti ikut apa ni apa yang ditetapkan kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tu kesimpulan dia. Jadi kalau perkara tu, ha, tapi kalau perkara itu, Ha, perkara itu adalah guidance, perkara itu adalah bukannya hukum tapi guidance seperti dalam hadis ni. Ha, hadis ni. izalam lam tastahi fasna ma maka hadis ni dia tak ceritakan hukum apa-apa. Ha, dia kita akan tengok nanti eh. Ya. Dia tak cerita hukum, bukan nak men menceritakan tapi dia cerita guidance kepada kita. Ha, maka boleh pakai. Tak ada masalah. Jadi insya-Allah ya, kita tengok sini <coughs> iaitu izalam eh ha, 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 itu yang pertama eh ha ni perkara yang pertama ha, yang yang kita sentuh kan iaitu inna mimma adrakan nasu min kalamin watil ula oh yang ketiga yang ketiga saya nak sebut lagi tentang kisah-kisah ha, umat ter terdahulu ni iaitu apa lagi kisah nak ceritanya ialah <coughs> boleh kita percaya tak kisah-kisah umat terdahulu kalau ada di dalam apa ni bukan Quran dan juga bukan hadis ha kalau dalam Quran memang wajib percaya eh. Ha, kisah umat terdahulu kalau disebutkan oleh Allah SWT dalam Quran tu wajib percaya, wajib tahu. Ha, ha. Contohlah saya katakan berapa orang yang pergi berjumpa dengan Nabi Lut. Ha, ketika sebelum daripada Nabi kaum Nabi Lut tu dihancurkan. Berapa orang? Kalau orang tak tahu ha, bahaya tu. Kenapa tak tahu berapa orang? Sebab disebutkan oleh Allah SWT dalam Quran. Ada mention dalam Quran kan. Ha, berapa orang yang masuk Islam Ha, kita kata hari itu kan. Uh, selepas daripada Nabi Yunus berdakwah kepada kaum dia selepas daripada dia dimakan oleh ikan, dimuntahkan oleh ikan di atas pantai, di tepi pantai, kemudian dia berdakwah kepada kaum dia. Berapa orang yang masuk Islam selepas daripada itu? Yang beriman kepada Nabi Yunus AS berapa ramai? Ada orang kata tak tahu. Tak boleh. Ha, ada benda tak boleh tak tahu, mesti tahu. Kenapa dia tak tahu? Sebab dalam Quran dah mention. Ha, kan, dalam dalam Quran dah mention hari itu kan kita kata uh, berapa ramai Seratus ribu atau lebih Seratus ribu atau lebih jadi tu contoh kan perkara-perkara yang Allah Ta'ala sebut exact eh? Kan? ada numbernya kan ha, mi alfin aw yazidun Allah Ta'ala kata kan lebih daripada seratus ribu ataupun lebih jadi ertinya apabila Allah Ta'ala cerita dalam Quran sesuatu perkara ha, eh jadi ertinya ialah benda tu mesti diketahui oleh kita tak boleh tak diketahui ha, ingat eh ha, tak boleh diketahui tak boleh kata saya tak tahu lah saya tak tahu tak boleh tak ada alasan habis tu kata saya tak belajar Itu ha, tu kesalahan kita kan ha, takkanlah benda lain boleh belajar kan itu kesalahan kita lah kan kesalahan bangsa kita kesalahan umat kita kan kesalahan umat Nabi Muhammad SAW sebab tak belajar ha, Quran ada masing-masing kan dah dijual kan kenapa tak belajar ha, tu ha, saya nanti nak beletir pula panjang pula kan saya ni kan bibiran pula kan? Okey. Seterusnya. <coughs> so, Ialah ha, ni yang Ini kita masuk ni poin yang kedua eh poin yang kedua sini. Allah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam berkata, ha, ni di antara eh saya tak tak habis lagi cerita tadi. Entah mak tak habis cerita. Boleh tak kisah-kisah yang dahulu tu kalau tak ada dalam Quran? Kalau dalam Quran wajib kita belajar. Wajib kita tahu eh. Wajib kita belajar, wajib kita tahu. Kalau dalam hadis wajib kita tahu juga. Eh. Kalau hadis tu sahih lah eh. Kalau hadis sahih. Kalau hadis tak sahih tu cerita lain kemudian kalau tak ada dalam hadis dalam hadis tak ada dalam Quran tak ada yang adanya adalah cerita-cerita lah tepi-tepi jalan lah kita tak tahu lah kan eh. boleh tak perkara ni bukan berlaku pada kita saja tau berlaku kepada sahabat-sahabat Nabi ha, di zaman sahabat dulu di zaman sahabat dulu mereka ni berkawan dengan orang Yahudi kan sebab Yahudi tinggal tepi tu kan tak ada kampung dia kan Koinuka ada Khazraj ada An-Nadir kan jadi... Mereka ni bercakap Arab kan? Bukannya bercakap Hebrew. Adalah. Memang ada bahasa mereka sendiri kan? Hebrew. Sampai sekarang pun macam tu kan? Mereka ni ada bahasa Hebrew. Tapi mereka bercakap Inggeris. Dan sebagainya. Tapi sama mereka, mereka bercakap Hebrew. Ha, jadi... Orang Arab pada masa tu... Mereka ni ni... Berkawan. Jadi bila mereka ni berkawan... Mereka ni akan dengar kan? Banyak daripada... Cerita-cerita. Uh, ha, Nabi Musa, gini. Mereka tahu semua. Ha, cuma mereka tolak je. Nabi... Nabi Nabi apa ni? Nabi Isa mereka tolak. Mereka tak terima. Ha. <coughs> Tapi kalau Nabi Musa tu oh, kalau Nabi Sulaiman wow, oh. kalau Nabi Daud oh bagi mereka. Mereka tahu semua ni kisah Nabi Nuh, semua ada dalam Taurat mereka. Jadi mereka akan cerita biasanya kepada uh, ni orang Islam ni. Bila mereka cerita-cerita cerita-cerita isu dia <coughs> Jadi orang Islam ni balik ke rumah Mereka cerita pula kepada family mereka Mereka cerita kepada anak mereka. Jadi soalan dia boleh tak boleh kita cerita ni. Ha jadi akhirnya datanglah satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata apa? Wahadisu am Bani Israil. Saya nak tulis kat sini juga ni. Sebab mudah sikit saya tulis sini. Situ pak. Situ tanda-tanda mudah situ tapi nak tulis payah sikit situ. Uh, dia web box situ eh. Saya tulis sini ni. Harap-harapnya nampak aku kan. Nabi sallallahu alaihi wasallam kata wahadisu wahadisu An Bani Israel Ni boleh cari dalam internet eh Hadis-hadis ni Ni hadis -ni hadis ni Israel eh L L L Alam sini eh an <tosan> Bani Israel Nabi kata Wala haraj ha, Itu Kata-kata ni Kata Nabi eh Wahadisu <tosan> Dan ceritakanlah Kamu boleh bercerita maknanya An Bani Israel Tentang Bani Bani Israel tentang Bani Israel makna tentang Nabi Nabi dulu ke Nabi semula eh Israel wala haraj jangan jangan rasa jangan rasa bersalah lah ha, gitu tak apa ceritakan ceritakan cuma Nabi kata mangkazzaba alayya mutaammidan sambungan daripada hadis ni mangkazzaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar sesiapa yang berbohong ke atas aku makna berbohong ke atas aku maknanya uh, aku tak kata dia berkata aku yang kata ha, cerita pasal Nabi contoh ni kan Nabi Musa macam ni macam ni macam ni aku tak cakap pun tapi mereka kata aku cakap ha, jangan jangan kata kan Nabi kata jangan sandarkan pada aku jangan kata aku yang cakap eh. kalau aku tak cakap jangan kata aku yang cakap kamu dapat daripada Bani Israel tu cerita lain tapi jangan beritahu bahawa aku dapat daripada Nabi jangan beritahu kalau beritahu macam tu maknanya menipu ke atasku. Jadi nabi kata sesiapa yang menipu ke atasku wa man kazaba alayya mutaammidan dengan secara sengaja maknanya kan. Ha sengaja maknanya sengaja. Fa waliyat tabawwa maq'adahu minan nar. Maka sesungguhnya dia telah menyediakan tempatnya di dalam neraka. Maknanya dosa besar. Eh menipu kepada nabi eh ya. mengatakan jadi sebab itulah daripada hadis ni ulama-ulama kata termasuk dalam apa ni meng, me, apa ni mengaplikan hadis ni ialah kita tidak boleh mengatakan Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata kalau perkara itu tidak ada dalam hadis yang sahih. Kalau hadis yang maudhu, hadis yang sangat-sangat lemah, jangan sebut eh kata Nabi berkata. Eh. Even ulama kata kalau nak lebih kita ni berkat, lebih ni eh, apa ni kita ni terpelihara eh daripada selamat eh iaitu even kalau hadis lemah je pun janganlah nak beramal tu terpulang kalau hadis yang lemahnya sedikit lemahnya tak berapa teruk kan tapi kalau hadis tu yang lemah sangat-sangat jangan beramal tapi masalah nak cerita kepada orang ha itu cerita satu lagi ni masalah kita kan kadang-kadang ha, kita niat kita baik tak menjadi masalah niat baik kan iaitu kita nak share dengan kawan kita tahu kan perkara ni kita jumpa kan tapi tiba-tiba kita tak tahu hadis tu sah tak sah jadi betternya ialah kita sahkan dulu Ha, dengan para ulama kan mudah sekarang kan kita contact je tanya tanya betul-betul riwayat dia macam mana semua kan betul ke tak betul sahih ke tak sahih kalau dah sahih sebarkan kalau tak sahih jangan sebarkan nak beramal kalau hadis tu lemahnya tak berapa teruk kan kurang teruk boleh beramal untuk diri sendirilah ya kan? ha jadi insyaallah kita ni banyak benda untuk boleh beramal sebenarnya kita ni kan ha bukannya kadang-kadang kita ni pergi mencari benda-benda yang yang tak tahulah kan nak kata kan eh. Ha. Ha, benda yang benda yang yang depan kita pun banyak sebenarnya yang boleh kita beramal kan eh. Dengan baca Qurannya, dengan faham Qurannya, dengan banyak kan. Insya-Allah dengan doa-doa maksud yang kita panggil maksud eh. Maksud tu maknanya yang confirm diri wayakkan daripada. Okey habislah cerita tu. Cerita part yang pertama tu. Saya nak bagi kepada part yang kedua. Nabi SAW kata, masalah ialah apa dia, dia yang di yang diriwayatkan daripada nabi-nabi terdahulu ni iza lam tastahi ha, iza lam tastahi apabila kamu tidak ada haya tastahi tu maknanya malu maknanya. apabila kamu tidak ada perasaan malu eh fasna ha, maka buatlah masyita apa yang kamu suka hasumke. Okey. Balik semula eh, hadis ni kita tengok. Nabi kata apa? Apabila kamu tidak merasa malu, maka kamu buatlah apa yang kamu suka. Apa maksud hadis ni sebenarnya? Ha, ada dua pandangan ulama eh tentang ha maksud hadis ni. Yang pertamanya ialah uh, macam kita kata nak apa ni, perli eh. Ha, perli, memerli, tak tahu bahasa bahasa kita cakap apa di sini eh. Perli ni bahasa Brunei cakap apa. Tapi maksudnya ialah ha, kalau tak kalau tak malu buatlah. Ha gitu. Maksudnya kalau tak malu buat. Ertinya dia ni menyuruh aku buat ataupun tidak menyuruh aku buat sebenarnya. Ha. Sebab dia cakap macam tu kan. Nabi cakap macam tu. Iza lam tastahi fasna ma Oh maknanya bolehlah aku buat. Uh, ataupun uh, satu makna lagi ulama sebut maknanya ialah sini ialah maksud dia ketentuan kepada sesuatu amalan itu uh, boleh ataupun tidak eh. maknanya perkara itu dilarang atau tidak dilarang adalah dia kata ditentukan oleh kita rasa malu tak nak buat itu satu pendapat eh. Jadi kita huraikanlah cuba tengok sekian. Ini adalah dua pendapat ulama eh, huraian ulama eh. Ha, satu dia kata ketentuan ha, yang menentukan. Satu dia kata marah eh. Ha, bila mana perasaan malu. Uh, poin yang pertama, pan pandangan ulama yang pertama dia dia nak, fokus pada ialah pentingnya perasaan malu. Ha, mesti kena ada rasa malu terhadap sesuatu benda. Ha, itu nombor satu kumpulan pendapat yang kedua ulama yang kedua katalah kita nak tahu satu benda tak uh, tu boleh tak boleh tu ialah ditentukan oleh ada malu tak kalau kita nak buat benda tu okey kita kita pergi kepada pandangan ulama ini pandangan-pandangan kita ni sebenarnya bukanlah nak ceritakan tentang pandangan ulama itulah yang banyak 100% bukan kan kita tak nak kita nak bincang benda tu ha, kan sikit-sikit boleh lah kan ha, sebab ada hadis nanti di belakang nanti Dalam hadis 40 ni ni Dia akan ceritakan pula tentang iaitu uh, Dia kata Istafti qalbak Nabi kata Istafti qalbak Artinya ialah Tanyalah hati kamu uh, Kalau yang salah tu Ialah yang kamu rasa ragu-ragu Kalau yang benar tu Ialah kamu tak rasa apa-apa okey Untuk dibuat Jadi ada dua lah sini eh? uh, Jadi kita tengok sini Kita tengok hadis ni dulu Ialah pentingnya rasa malu Eh kita pergi tengok kepada uh, perbincangan hadis ni. Eh? <coughs> okay, pokok perbincangan hadis. Malu ni adalah akhlak para nabi dan juga malaikat uh, yang diwariskan uh, oleh semua nabi-nabi. Maknanya <coughs> tak ada nabi ni yang tak ada malu tak, tak mengajar tentang malu. Jadi malu ni banyak malu syai ke, malu malu apa tak tahu nak kata. Eh? Ha, malu apa maksud malu sini? Al-hayak. Al-hayak minal iman. Nabi kata. Ada satu hadis lain kan? Iaitu, malu ni ialah sebahagian daripada iman. Apa maksud malu sebahagian daripada iman? Ha, gitu kan. Sebab, <coughs> dia macam sabar. Kita kata kan? Sabar. Sabar ni apa? Watawa saw bil haki, watawa saw bis sabri. Sabar untuk, ada tiga jenis. Tiga jenis sabar kan? Yang ulama sebut yang pertama sabar yang paling tinggi sabar untuk melakukan ketaatan ha, tu sabar paling tinggi yang kedua sabar untuk menahan diri dari melakukan maksiat tu sabar nombor dua yang ketiga sabar di atas musibah ha, bala ha, bencana kesakitan yang menimpa kita itu sabar nombor tiga ulama' kata kenapa sabar ni duduk nombor tiga kenapa terletak nombor tiga sabar untuk melakukan ketaatan nombor satu kenapa kerana dia kata sabar yang ni ni yang bawah ni sabar untuk menghadapi sabar menghadapi kesukaran kesusahan kesakitan bala dan sebagainya semua orang buat ni. sebab apa macam kita kan sabar je lah kan kalau kita tak sabar buat apa sakit hati je contoh jadi maknanya ramai manusia boleh buat orang Islam pun bersabar yang bawah tu orang tak Islam pun puji sabar tu tapi bersabar untuk melakukan ketaatan tu itu bukan mudah hanya orang yang beriman saja ada ha, itu contohnya jadi sabar tu ada tiga jenis jadi banyak kebaikan kebaikan sabar digandingkan as-sabru minal iman kan sabar itu daripada iman Okey, al-hayau minal iman juga Malu pun sebahagian daripada iman juga. Ha, Jadi malu ni malu apa? Ha, sebab itulah kata malu ni bukan malu nak bercakap kata kan. Malu nak memberitahu, malu nak bertanya. Tu bukan malu yang dipuji. Ha, malu maksud sini lah. Malu untuk melakukan maksiat kepada Allah SWT. Malu kepada siapa? Ha, jadi malu ni banyak. Malu kepada Allah. Malu kepada malaikat. Malu kepada ni. Ini ha, bukan cerita pasal malu. Uh, apa ni kita kata oh, malu lah malu lah nak buat ni malu lah duduk sorok-sorok contoh lah kata eh, saya malu lah uh, katakan tak tahulah mandi dan sebagainya kan ah, itu malu tu kan eh? tu malu tu malu tu bukan malu dipuji bukan maknanya malu tu yang tinggi martabat dia malu yang tinggi martabat sini yang tinggi yang disebutkan sini lah malu untuk kita ni melakukan kejahatan malu untuk tidak melakukan kebaikan Ha, itu maksud sini eh. Jadi yang dipuji ialah malu dengan sebab malu tu lah maka kita tak nak buat kejahatan. Ha, jadi kan dia jadi macam dia berkaitan lah dengan iman sebab tu nak kaitan dengan iman kan. Iman ni apa iman ni? Keyakinan kita kan, percaya kita kan. Yakin kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ada orang kuat iman dia, ada orang lemah iman dia kan. Bila kuat iman dia dia tak akan buat. Sebab dia tahu Allah Taala akan balas dia, Allah Taala akan seksa dia, Allah Taala akan kena dosa pada dia bila dia buat benda tu. Jadi, oleh kerana itulah, maka dia tak buat. Jadi, tambah pula malu. ada iman tu. Malu pula dalam tu kan. Eh, malu kepada Allah. Aku ni kan. Aku ni dah banyak dosa. Aku malu kepada Allah nak buat dosa lagi. Ish. ha, gitu kan. <coughs> Jadi, macam kita. Jadi, dia lebih kurang macam hampir samalah kan. Eh? Tapi, contohlah kata-kata. Kita kan depan ke bawah duli. Kita depan ke bawah duli. Kita ke kita ni, ni nak nak buat benda-benda yang yang tak tak patutlah kan benda kan tak patut buat depan kebodohan kan tak mungkin tak kan? sebab apa kita tak buat malu lah kan ini kan ha, even nak bercakap pun salah is eh, malu ni kan takut kan jadi siap kita malu nak pakai baju yang tak tak berapa cantik kan kalau dalam depan kebodohan nak jadi pakaian cantik perangai pun cantik depan tu kan berlakon tak berlakon tak kira tapi maknanya ialah kita malu lah sebab malu ada perasaan malu kan walaupun kadang-kadang depan orang besar ni dia tak dia tak suka sangat kepada orang besar ni tapi dia buatkan kerana apa kerana malu ha, takkan nanti masuk TV nanti orang semua tengok eh malu aku eh ha jadi ha itu pun dibuat jadi buat tu kan apa perasaan malu perasaan malu disertai dengan iman kita teh ha, malu bukan malu saja malu dengan iman jadi ketika itulah dia akan combine together dia akan dapat pahala yang besar kan menyebabkan kita ni tak buat maksiat menyebabkan kita ni melakukan ketaatan eh <coughs> malu dengan manusia ni kalau depan manusia kan kalau malu dengan Allah Allah sentiasa nampak kita jadi malu adalah akhlak para nabi eh, adalah nabi Allah dan juga malu adalah malaikat eh malu jadi Allah Taala apa ni nabi SAW alaihi Wasallam. boleh boleh silakan Sila. Ba bagus bagus kalau tak balas balik bagus kenapa tak balas balik kerana malu bagus ya yeah. yeah. kan, <laughs> bagus kan, <laughs> yeah. kan? so, yeah, yeah. sebab saya ya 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 Ya. Yeah. Okey sangat. Sangat sangat bagus saja. Dia dalam bila orang buat kepada kita ni satu benda yang yang menyakitkan kita, ha menyakitkan hati kita dan sebagainya, hukumnya kita boleh balas balik. Hukumnya eh, hukumnya. Kita boleh, boleh. Boleh ni maknanya harus maknanya. Harus kita membalas semula. Tetapi Allah Taala mengajar kita dalam Quran fa'fu wasfahu ha, dia kata fa'fu wasfahu fa'fu maknanya ialah berilah kemaafan wasfahu maknanya berilah keampunan maknanya fa'fu ni jangan balas balik fa'fu Allah Ta'ala kata wasfahu dia dua perkara kan dua perkara fa'fu wasfahu fa'fu ni kita jangan balas wasfahu ni kita jangan ingat. Ha hebat ni. Itu yang terbaik. Cuma kalau nak balas boleh tak boleh? Boleh. Cuma kalau nak ni ini dan the best. Ha perkara ni yang hajar sebut tadi kan. Kita kenapa kita tak nak balas? Malu nak balas pun kita akan dapat pahala kerana malu tu. Ha itu kan insya-Allah masya-Allah. Baguslah kalau macam tu kan. Kalau semua orang macam tu, nanti orang orang yang nak buat jahat tu nanti dia malu pula. Dia malu nak buat jahat pada kita lagi. Sebab apa kan? Asyik dia saja yang buat jahat pada kita, kita tak buat jahat pada dia kan? Ha, jadi kita sebab apa kita tak kita tak balas. Satu yang kena ni, Allah Taala menjuruh. Yang kedua kita malu. Malu tu adalah malu yang dipuji insya-Allah. Okeylah ajah. Boleh. Kita baca yang kedua. Makna suruhan <tuh> Uh, dia putus kejap tadi kan ada putus kejap tadi Okay ah uh, okay okay <coughs> kalau ada masalah beritahu lah nanti mana tahu kan dia keluar pula lah masalah putus ni tulis itulah lah tulis dalam ke okay, seterusnya insya-Allah kita baca uh, yang kedua makna suruhan ah uh, sama-sama makna suruhan supaya buatlah dalam hadis ini ha uh, yang saya, tadi saya dah sebut tadi ada macam-macam pendapat eh ah ha, kita sebutkan tadi dua yang besar eh tapi kalau ikut detailnya ialah dia banyak lagi. Yang pertama suruhan sebagai tahdid dipanggil ancaman kata. Ha, buatlah, buatlah. Ha, macam budak tu kan, budak suka panjat pokok, dulu-dululah -dulu orang kata, panjat pokok betik. budak-budak ha, suka panjat pokok betik. Pokok betik mana boleh panjat kan dia patah nanti kan. Jadi mak dia pun cakap pada dia, ha, panjat, panjat lagi, panjat lagi." Panjat-panjat bukan nak suruh panjat tapi marah, "Jangan panjat." Ah ha, gitu. Ha, jadi samalah dengan ni Nabi kata kalau tak malu buatlah ha, maksudnya kalau ada malu jangan buat maksudnya bukan malu buat ha, gitu ya... Eh. jadi dibayangkan balasan dunia dan juga akhirat ha, ya, maknanya bila sebut macam tu tu kalau tak malu buat maknanya kalau tak malu tak malu nanti awak kena seksa awak kena ni awak kena ni ha, nanti kan ha, awak buat ha, itu yang kedua yang ketiga eh, yang B, B, B minta maaf suruhan terhadap perkara yang harus iaitu pilihan. Nah, ha, ini yang kita sebut tadi itu menjadi hukum ya. Eh. Iaitu malu ni, rasa ada malu tak malu, rasa malu ni itu menjadi penentu seolah-olahnya. Penentu kepada apa? Iaitu perkara itu boleh dibuat ataupun tidak. Ah, eh. ha, gitu. Jadi <coughs> kita katakan bahawa kita ialah Ah, ha, besar sikit lagi. Eh. Bahawa ni, ni yang kedua ni, yang kedua ni Ha, inilah dua perkara tadi ni, ni. Ha jadi ni satu ni dua. Ha iaitu har iaitu pilihan buat dan tak buat ni tak apa. Cuma kalau ada malu maknanya menunjukkan perkara tu adalah elok jangan buat. Sebab apa? Sebab mungkin dia haram. Ha tapi yang menentukan hati ni kan rasa malu tak malu ni sebenarnya ialah hati yang berimanlah. Kan, eh? Ha bukan hati yang biasa-biasa bukan kalau hati orang yang memang berdosa, hati orang yang zalim, hati orang yang memang penuh dengan maksiat bagi dia semua tak malu betul tak nak minum pun tak malu ha, itu maknanya tak boleh pakai macam tu yang boleh pakai macam ni ialah maknanya kalau kamu ni orang betul-betul yang beriman maka kalau kamu rasa malu ha, benda tu maknanya tak boleh buat tu ha, itu contoh maksud dia kemudian C ni ha, saya rasa salah juga ni sebenarnya ha, uh, apa ni M, <coughs> minta maaf eh. minta maaf D, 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 ni D ni sepatutnya dia nombor tiga sini sepatutnya ni saya rasa lah ni eh. Oh, salah Salah susunan Yang buku saya lah Tak tahu buku uh, Semua orang lain macam mana Yang ketiga Suruhan sebagai pilihan Sifat malu sebagai bentengnya Dalam perkara maksiat ha, Ni hampir B ni sama dengan C lah Jadi uh, Saya rasa selesai ni Kita tak tengok Kita pergi seterusnya Malu terbahagi kepada dua Malu Yang boleh diusahakan ha, Yang di, boleh diusahakan maknanya Yang Maknanya kita tak ada perasaan malu tu kan tapi kita boleh ni iaitu hasil daripada mengenal Allah dan merasai muraqabah Allah. Muraqabah Allah kita sebut hari tu iaitu maksud dia ialah muraqabah kita tulis sini. Muraqabah eh. Itu. Muraqabah tu maknanya ialah merasai Allah Ta'ala ha, itu memerhati kita itu merokobah jadi di sini maksudnya apa eh di sini iaitu ada satu jenis malu ni malu yang sepatutnya boleh di develop kan develop develop macam mana iaitu dulu kita tak ada pasal malu tu sekarang ni kita rasa malu sebab apa hasil daripada kita kenal Allah Subhanahu SWT ha, jadi kalau kita bertambah kenal Allah bertambah kita ni merasai Allah Taala ni muraqabah maka akan bertambah malu tu untuk kita buat maksiat kalau kita ni lemah perasaan malu tadi lemah rasa muraqabah lemah kita ni mengenal Allah maka dia akan kuranglah rasa malu tu ha, itu nama dia malu yang boleh diusahakan jadi perkara ni lah yang kita sebenarnya ialah kita kena usahakan iaitu apa malu yang boleh diusahakan Ah, ha, jadi apa contohnya dulu kita ni tak malu kata nak buat ni sekarang ni selepas kita belajar, selepas daripada kita ni, dah tahu hadis, dah tahu hukum haram, dah tahu kekuasaan Allah, dah tahu Allah Ta'ala ni melihat kita dan sebagainya kan, sepatutnya bertambah rasa malu kita. Malu ni lah yang kita nak. Ha, yang Nabi SAW kata ni, bertambah malu, akan bertambah iman, akan bertambahlah taqwanya. Ha, hasil daripada mengenal Allah. Yang kedua, cuma ada yang kedua, dia kata, ialah malu yang, ha, ni, malu yang tidak boleh Diusahakan Eh, tidak boleh diusahakan Macam mana pula Iaitu fitrah Dia kata ha, Yang diberikan Allah Ta'ala Kepada sesiapa yang dikehendakinya ha, Iaitu Malu apa? Bukan malu nak bercakap tu Malu nak bercakap ni Dia depend Dia tak Salah tak salah sebenarnya Malu nak bercakap Dia depend Kalau perkara tu perkara baik ha, Perkara tu perkara Katakan menegur orang Kata Ha, menegur orang buat maksiat. Bagus tak bagus bercakap? Bagus. Bahkan wajib. Wajib bercakap, wajib berkata ha, walaupun kita ni tak pandai bercakap. menyebutkan, Berani tak kita nak menyebutkan Malu aku eh. Nanti orang tengok semua. TV satu semua tengok kan? Bahawa apa, apa? Aku menegur dia kan? Nanti semua masuk dalam media sosial kan? Masuk dalam Facebook, masuk dalam IG apa tu. Oh dia ni telah menegur eh. Kan? Oh, dia ni tak malu betul kata tak malu. Kalau perkara tu memang dah ah ha, kita contohnya kita meeting dah. Kan, eh? Kita meeting tengok-tengok tak berhenti daripada sebelum asar sampai nak maghrib dah. Eh? Ha, lepas tu kita pun angkat tangan. Assalamualaikum. Saya rasa kita ni ada 10 minit lagi nak maghrib ni. Tapi meeting kita tak berhenti lagi ni. Saya cadangkan supaya kita berhenti, kita semai maghrib dulu kalau nak sambung sambung lepas tu. Ha, kita sembahyang asar dulu, kemudian kita sembahyang maghrib, kemudian kita sambung. Sebab ada 10 minit lagi. Contohlah katakan eh. Ha, jadi Nanti orang tengok semua kita. Eh tak malu dia tu. Tak malu. Malu apa? Kan kau tak semua orang berdosa nanti kan. Orang tak nak semayang sudahlah kan. Tapi saya nak keluar semayang dulu eh. Ha, saya minta maaf lah kata. Kalau orang tak nak berhenti tak apa saya berhenti semak nak semayang nak ha, jadi kata eh, janganlah orang oh, kawan kata sebelum tu. Jangan sebut lah jangan sebut kan. Malu awak tak malu. Tu bukan malu. Tu maknanya wajib tu. Wajib jangan malu. Gitu. Ha, bukan wajib malu eh. <laughs> Uh, wajib Jangan malu dalam buat benda tu Sebab apa Kalau tak semua berdosa Itu contohlah maknanya kan Jadi <coughs> Kalau macam tu Itu macam mana tu Itu nombor satu tu Bukan nombor dua Yang malu bawah tu tu Ialah malu Dia ni malu sikit Ajah ni dia pun pemalu ha, Orang ni dia ni pemalu ha. Tapi ingat eh Walaupun dia pemalu Tak boleh dia melanggar Apa yang patut dia buat Kalau perkara tu mesti dia buat Dia mesti buat Dia tak boleh malu Ha gitu Ianya adalah fitrah yang diberikan Allah Ta'ala kepada sesiapa yang dikendaki. Jadi kalau orang ada, ha, orang ada sifat ni maka kita kata kat sini bahawa ada banyak kebaikan pada dia. Sebab apa? Kalau dia dah ada yang bawah ni, maka akan mudah dia nak dapat yang atas ni. Ha. Jadi Nabi SAW diceritakan dalam hadis. Ya. Dalam hadis-hadis diceritakan bahawa apa? Uh, apa ni? Nabi SAW ni lebih malu daripada seorang perempuan anak dara yang berada di dalam khemahnya apa maksud tu ha. orang Arab ni, ni orang Arab lah kita kena faham tabiat dia kan ni orang Arab zaman dulu kan orang zaman Arab zaman dulu ataupun orang Arab yang kita kata macam badui ke dan sebagainya mereka ni malu nak sebut kan sebab itulah maknanya kan kalau muncul perempuan tu ish satu benda yang sangat-sangat memalukan kan sebab itulah mereka kan tak boleh nampak perempuan kalau kalau ikut yang kan eh? maknanya kalau ada pun berkerubung di belakang tabir dalam Quran sebut kan eh apabila kamu minta sesuatu benda ha, dalam surah al al ahzab kan hendaklah kamu minta daripada belakang tabir sampai macam tu kan itu Allah Taala anjurkan Allah Taala ajar kita kan jadi sebab itulah maknanya menunjukkan bahawa isteri-isteri nabi semua tu kan selepas daripada diwajibkan mereka tu pakai kerubung semua mereka tu tutup muka semua kan jadi ha, jadi <coughs> mereka pun tak nampak tak kenal jadi mereka pun tak kenal Ha, tak tahu kan tak kan, maknanya kan ha, itu jadi bila macam tu nak cerita contohnya lah kan adakah itu maknanya uh, nak ceritanya keadaan tu macam seolah macam eh ha. Oh, jadi mereka ni akan dilatih menjadi pemalu eh. Ha, pemalu eh ha, jangan jangan banding keadaan kita sekarang ni kan kadang-kadang ha, kita ni ada keperluan Nah tu cerita lain eh keperluan masalah keperluan untuk berjumpa keperluan untuk tu tu cerita lain eh ni cerita yang asalnya ialah mereka ni jadi nabi dikatakan ialah nabi ni ha, di dalam hadis disebutkan lebih malu daripada seorang berada di dalam khemahnya ha, nabi macam tu ya? tapi adakah nabi tak muncul muncul adakah nabi tak bercerita kalau nabi duduk dalam khemah je maknanya macam mana nak sampaikan Islam pada kita kan ha, jadi kita tengoklah isteri-isteri -ister nabi pun selepas daripada nabi wafat mereka ni mengajar mereka ni bercerita kan sebab kalau mereka tak cerita macam mana Islam tu nak sampai pada kita. Ah ha, macam tu eh. Ah ha, jadi insya-Allah insya-Allah itulah maksud dia kan. Ah uh, apa ni? Bahawa ada kita dilatih, patut dilatih dengan sifat malu ni insya-Allah kan. Khususnya ialah perkara yang malu yang tu. Ah uh, yang apa ni? Yang menyebabkan kita ni tak malu untuk buat maksiat. Yang terakhir, malu yang dicela ialah malu yang tidak menepati syarak ni. Seperti malu bertanya tentang agama inna Allah la yastahyi minal haq kan kan dalam Quran Allah Ta'ala cerita semua kalau ikutnya malu Allah Ta'ala tak cerita kan kadang-kadang benda-benda yang ish benda-benda yang halus-halus kan benda-benda yang berkaitan dengan ish ha. kalau ada setengah kita kan kalau ada bahasa kita ni tabu lah kadang-kadang benda-benda kan eh malu nak tanya malu nak tanya awak akan jahil selamanya kadang-kadang ha. kita kata kan kalau kita kata Uh, apa ni perempuan kata ha, perempuan ya. Lah. dia nak tanya tentang cerita pasal haid ke cerita pasal apa dia nak tanya kepada ustazah kata ha, sepatutnya eloknya tanya kepada ustazah lah kan eh? ustazah maksudnya usta, ustaz, perempuan lah maknanya kan tapi katakan katakan eh? Oh, tak ada ustazah yang dia nak tanya ataupun dia tak jumpa ustazah lah. tak boleh nak kontak ha, zaman sekarang ni mudah nak kontak kan tanyalah ustazah asmak ke mana kan ha, tu kawan Ustazah Hajah uh, Khadijah tu kan Ustazah Asmat Harun tu Ha, jadi boleh tanya. Ustazah sangat ramai kan. Ustazah kita pun boleh contact semua kan. Dengan mudahnya tak perlu naik kereta, tak perlu ketuk pintu, tak perlu call. Kan? Ha, boleh hantar mesej je. Jadi kalau katakan kita nak tanya tu, malu nak bertanya. Lepas tu kalau kita tak bertanya, kita jahil. Jadi sepatutnya tanya, tanya. Ha, apa malu nak tanya? Ha itu kata Allah innallaha la yastahyi minal haq. Kalau benda tu betul, untuk bertanya ni, bertanya tentang agama ni, mesti tanya. Ha. Ya eh, kita tanya ustaz lah kata kan. Boleh tak ni kita nak belajar? Tanya. Tak boleh sudah. Apa masalahnya kan? Kita tanya ustaz siapa lagi. Ha kita kan. Uh, ustaz, ustaz mana-mana lah ustaz ramai. Ha, itu yang pertama. Kemudian yang keduanya dan kemudiannya beribadat dalam keadaan jahil dan lain-lain keadaan malu. J ini maknanya ni beribadat dalam keadaan jahil. Dia tak dia malu nak tanya. Nanti kalau aku tanya nanti oh malunya aku nanti orang semua tahu kan bahawa aku ni jahil kalau awak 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 ah, ni tak mahu orang tahu awak tanya sekarang ni boleh personal kan jadi apa masalah je tanya personal ha, insyaAllah selesai masalah kan jadi banyaklah lagi perkara-perkara jadi yang menentukan sebenarnya ialah malu tak malu ni ialah uh, nah, Ah, ha, dia Sila silakan silakan huraikan sikit kena jadi ustazah sikit nombor ya nombor satu huraikan nombor dua huraikan sedikit je lah macam mana oh tema tu taman tema ni Tema tu maknanya di sini ialah topik lah ni. Ha, ataupun perkara kan. Ha. Ya? Yeah? Dan tidak terhapus ajarannya. Ha, ha Maksudnya, maknanya tema yang disepakati tu maknanya semua Nabi-Nabi terdahulu tu memang mengajar tentang al hayat ni tentang malu ni nah kemudian yang kedua tu tidak terhapus ajarannya maksudnya dia tu sampai kepada Nabi Muhammad pun dia akan dia berterusan masih lagi maknanya kesimpulan dia kalau kita kata nabi-nabi semua mengajar tentang apa iman kata kan iman kepada Allah kan iman kepada akhirat iman kepada dosa pahala semua nabi-nabi menceritakan perkara yang tersebut, kemudian sampai kepada Nabi Muhammad dia teruskan jadi malu pun same thing sama macam tu juga. Daripada awal sampai kepada akhir. Malu ni memang ada maknanya. Tak pernah. Dia ada setengah-setengah perkara kan. Macam kata. Oh sampai masa ni dah habis. Ha, tidak diamalkan lagi. Tak boleh diamalkan. Ada macam tu. Setengah-setengah benda. Tapi malu ni tidak. Malu ni berterus. Ha gitu. Ya. Yeah. Ah ha, betul Betul-betul dia, ha. ha, dia ni macam Malu ni macam support sikit Dia support Kita buat maksiat tu Memang dilarang kan Tetapi Bagaimana untuk kita dapat Buat maksiat tu Bila ada perasaan malu tu Dia akan jadi lebih mudah Untuk kita buat uh, Buat amalan baik Dan meninggalkan perkara yang uh, Maksiat Haa tu Sebab itulah malu tu penting Dia macam Apa nak kata ya Supporter kan tak kan? Sebab tu kita mesti bina, mesti dibina perasaan malu tu supaya mudah kita nak buat satu kebaikan dan meninggalkan kejahatan. InsyaAllah.

kalau orang ni tak ada perasaan malu maknanya tak ada kebaikan lah pada dia macam ah ha, gitulah boleh jadikan sebagai satu senjata ke ha betul Masa betul Ha betul ya. kalau kalau betul aja. kalau kita kata orang tu kuat kata kan badan dia kuat badan sasa kuat kan badannya fizikalnya kuat tapi kalau tak ada senjata kurang kan kurang supportnya tapi bila dia kuat kemudian ada senjata lagi ya. jadi senjata tu boleh menjadikan dia meninggalkan dan kejahatan ah ha, gitu betul ah ha, ah betul. betul teruskan nombor tiga ya, okey mulia dan selalu menjadi sumber kepada kebaikan siapa yang banyak malunya lebih banyak kebaikannya dan siapa yang sedikit rasa malunya semakin sedikit okey okey insyaallah boleh eh? Ah, boleh boleh insya-Allah lulus. Rasa malu merupakan perilaku dan, ber, dan dapat dibentuk. Maka setiap orang yang memiliki tanggungjawab memberikan terhadap mereka yang di bawahnya. Okey. Jadi artinya... ialah malu ni bukan dia tak dia tak statiklah eh dia tak bukan Uh, kalau kita kata orang tu ada malu orang tu tak ada malu maka dia tak boleh berubah tak malu ni boleh diubah eh boleh dibentuk ha ni kan kalau orang tak ada malu kita boleh bina dia supaya rasa malu ha, malu kepada Allah malu kepada itu kan mana boleh bina boleh bina benda kita maknanya boleh bentuk lah ha, itu maksud ha, dia macam mana ada macam akhlak betul macam akhlak lah ah ha, sifat-sifat yang mulia betul dia boleh diubah maknanya kalau orang kata tak saya memang dah tak ada malu, memang sifat saya memang jenis tak pemalu. Tu salah macam tu kan. Sebab apa? Sifat malu ni boleh diubah. Nah, bukannya maknanya kalau saya ni memang jenis orang bukan pemalu, maknanya selama-lamanya dia tak, dia boleh diubah kan? Ha, eh. Sebab, sebab tu kita kena bezakan tadi tu di antara malu yang uh, ikut syariat dengan malu yang sifat semula jadi. Ha, itu cerita lain. Yang tadi tu tak yang tu memanglah tak boleh ubah kan. Kata, ada seorang ni jenis tak pemalu. Kalau tak pemalu untuk buat maksiat, itu patut boleh diubah kan. Tapi kalau tak pemalu biasa-biasa tu tak apalah kan. Nak makan malu, tak apalah. Tak habislah ha, nanti makanan. Okey, seterusnya insyaAllah. Boleh. Ya. Jadi, contohnya seperti Allah eh uh, mau umpamakkan uh, seekor nyamuk kan Ustaz? Ah ha, ha, betul. Innallaha la yastahi betul. Ayad ribamatsala. Ah ha, Allah Taala tidak eh uh, tidak malu untuk menyatakan menjadikan nyamuk sebagai contoh. Ah ha, walaupun ada tu, kalau kita baca dalam tafsir dia kata, "Apalah ni Tuhan kamu ni Muhammad? Nyamuk apa sebut dalam Quran?" Ha, gitu kan. Jadi Allah tu Allah turunkan ayat tu. Allah kata Allah Taala tak malu sebab apa? Kadang-kadang kalau nak ceritakan satu perkara tu, kalau tak bawa contoh satu benda tu dia tak akan nampak. Ha, jadi Allah Taala pun sebutlah contoh tu. Apa malunya pula? Ha, itulah. Betul-betul. Wafa'un Wafa'un Ha. Oh. Wafa. Oh. Saya tulis sini eh. Ifah wafa. Okey okey terus. <coughs> okey ni boleh perkataan ni. Ah uh, dua sifat ni ni dua sifat ni satu ifah ifah ni sifat-sifat yang terpuji lah Ifah ni yang disebut situ kan menjaga diri dari per perbuatan tercela. Ni dua ni ni dia lahir daripada <coughs> kita kata dia lahir daripada malu lah ni ha. bila ada malu maka dia akan lahirkan ini dia akan lahirkan ini lahirkan ifah lahirkan wafak wafak ni menunat menunaikan janji kan jadi dia macam contoh saya kata eh saya dah berjanji dengan dia nanti malulah saya, saya tak tunaikan janji dia ha, itu dia support tu maknanya kita menunaikan janji itu wajib ha, memenuhi janji wajib ha, jadi bila misalnya kata saya dah janji kepada dia saya nak jual benda ni pada dia tiba-tiba saya nak beritahu pula kepada dia tak jadilah nak jual pada awak. Ish, ha, jadi tak naklah saya saya malu kan? Ha, tu maknanya bagus eh. Sebab apa? Menunaikan janji tu adalah bagus ni. Eh? Ha, wajib dan kemudian disupport oleh boleh rasa malu. Jadi dia akan jadi ni. ok silakan. Ayat ke Rasa malu merupakan cabang iman yang wajib diwujudkan. Ya, wajib diadakan eh. Kalau tiada mesti di, ditanam supaya muncul ni. Eh? Jadi malu tu sebahagian daripada cabang iman. Al-Hayya'u minal iman Dalam hadis yang lain kan ha, Jadi okeylah setakat itulah saja insya insyaAllah kan Hadis yang ke-20 kita pada hari ini Alhamdulillah kita syak-syak lah habis Pukul 11.45 Kita ada 3 minit lagi ha, Saya serahkan kepada Hajah uh, Khadijah lah eh Sama ada nak buka untuk Apa lagi kan insyaAllah Ataupun ada pesanan-pesanan Daripada penaja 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 wakat lah Ustaz Hari ni makan apa hari ni uh, Makan roti sejak Sendiri-sendiri <laughs> Sendiri-sendiri uh, <laughs> <laughs> Belum sempat makan uh, durian musang kek <laughs> uh, Habis kita akan tanya-tanya Datin Rafi'ah ada lagi Ha. Huh. Ya, ada dah, ada. <laughs> ada mau tanya apa-apa silakan Kau oh, mai itu dalam tu tapi senyap aja. Ya, senyap saja. Ha, mendiamkan diri. Hmm. Ya, ya, yang, yang bisingnya dua orang saja. Dr. K dengan An-Nafi saja yang bising nampak tu. Ya. <laughs> Takut dia kalau kanak ni lain-lain Eh kalau kenapa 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 kamu kalau kamu ibadah, kenapa malu pada Allah. Betul? Ha -ha. Dia Dia uh, support uh, each other uh, ni hajar Maknanya kan kita takut kepada Allah. Takut pun sebenarnya dia mesti kena ada support dengan benda lain juga kan. Dia tak boleh takut semata-mata takut. Takut dia kena ada combine dengan harap kan. Ar-raja kan. Harap. Dia support lagi dengan perasaan malu. Ha, jadi sebenarnya untuk melahirkan amalan yang baik ini ni dia kena ada banyak supporter-supporter kan. Ha, lahirnya ialah kita tinggal. Ha, apa uh, resultnya kita tinggalkan perbuatan tu perbuatan dosa tu. Tapi kenapa kita tinggalkan perbuatan dosa tu? Kadang-kadang kerana kita takut pada Allah. Ha. Kita campur dengan rojak kita harapkan dengan dapat pahala. Dengan ha dengan malu. Semua tu uh, boleh diterima kan. <coughs> kenapa tak buat jahat? Kerana saya rasa malu nak buat jahat ni. Malu kepada Allah dapat pahala. Tak ada masalah. Ha. kenapa awak tak buat jahat ni? Kerana saya harapkan saya akan dapat pahala. Bila saya tak, itu harap nama dia. Ar-Rajak nama dia. Pun tak jadi masalah. Semua tu boleh. Yang penting awak tinggalkan benda tu. Kerana apa? Kerana Allah Subhanahu SWT. Kerana Allah tu dia macam banyak benda. Komponen-komponen lah dalam tu kan. Komponennya ialah malu ada. Nak pahala ada kan. Dia panggil... Uh, uh, contohnya dalam uh, bulan Ramadan nah. kadang-kadang banyak benda ni ha, combine together bersama-sama memudahkan kita untuk buatlah benda tu insyaAllah sama-sama insya Ha. Betul betul. Ada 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 hadisnya. Betul aja. Ada hadisnya. Ada ha, hadis. Ah betul. Bila Allah SWT nak apa ni nak men, men, menghancurkan satu kaum tu, ha, di antara perkara pertama yang dia, cabut ialah dia cabut perasaan malu. Kalau kita tengok kan contohnya kaum Nabi Lut kan. Dia tak malu buat dosa depan-depan depan-depan sama-sama. Maknanya kalau ikut orang normal biasa pun tak logik kan dia boleh buat dosa buat jahat kan eh? uh, makna terang-terangan kan ha, jadi kalau kita tengoklah sekarang ni contohnya yeah. tengok orang barat eh, orang barat lah ni macam cara barat macam barat lah. dia dia adalah undang-undang dia kan tapi banyak benda malu dah dicabut kan nampak tak eh cabut-cabut tinggal sikit lah lagi mungkin dia kata itu apa kalau buat sesuatu benda di khalayak ramai yang boleh mengganggu ketenteraman awam dia kata kan ha, barulah boleh dihukum Ha, tapi itu makna tinggal sikit lagi lah. Yang terakhir sikit lagi kan. kalau tak ada benda tu, mana habislah kan. Ha, dia tak pakai baju semualah tu. Tapi ada sedikit je. Sedikit lagi. Makna tinggal sedikit lagi malu. Tapi umat Islam ni, dia, kita ni dia ajarkan supaya banyak lagi malu tu kan. Ha, jadi betul lah ajar eh. Kalau Allah Ta'ala nak hancurkan satu kaum tu, dia akan cabut perasaan malu tu. Wallahu a'lam. أعوذ بالله من الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا مأسوما ربنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا دينا إلا قضيته ولا هما إلا فرجته ولا مريضا إلا شفيته ولا مريضا إلا شفيته ولا مريضا إلا شفيته ولا حاجة منها وَإِج الدنيا والآخرة هي ولنا فيها صلاة إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وكنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم امين امين belum lagi. Ya ya. Insya-Allah, insya-Allah. insyaAllah Okey. Okey insya-Allah. pergi dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam salam.